Saya Azrul Khan Hasullah bin Masa, atau dikenali sebagai Adam, panggil Adam. Saya berasal daripada Kuching, Sarawak, berumur 24 tahun. Masih belajar di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dalam jurusan komunikasi. Saya merupakan orang kelainan upaya daripada 9 orang adik-beradik. Kedua-dua ibu bapa saya merupakan cikgu. Dia panjat Bukit Broga, kan? Masa tu, yelah kita orang biasa kan, kita tahu orang ni dia walaupun dia tak ada apa, tak ada kupayang kaki ya, tapi dia boleh panjat Bukit Broga tu satu perkara yang luar biasa sebenarnya. Lepas tu berapa lama lepas tu keluar lagi cerita dia naik Bukit Tabur. Lepas tu saya kata Bukit Tabur dia boleh naik, that's mean there's something miracle about him lah. So saya terus inbox dia dalam apa Facebook. Saya cakap Adam nak naik Gunung Kinabalu tak? Dia on the spot lah cakap nak, dia punya nak tu panjang kan. Dia cakap oh this is very apa orang kata good kan. So kita set lah projek tu. It was absolutely incredible. Yeah. That's an amazing person we've just seen right there. It's given us inspiration to carry on going. That's amazing. Well done and good luck. He's definitely an inspiration. He's inspired us. Yeah. It was wonderful to see him. Saya mendaki gunung tersebut dengan beberapa tim saya, Barif, Cikgu Zul, Dr. Ramli dan Syafiq. Saya rasa the set 500 meter dia akan buat 1 jam setengah. So target kita akan sampai kali ini pukul 2 insyaAllah. So dari segi dorongan tu, saya mendorong diri sendiri lah. Bagi motivate kat diri sendiri sebab saya ada meminta kenalan-kenalan saya di Facebook untuk bawa saya sekali. Tapi kebanyakan mereka macam tak berat hati nak bawa. Mungkin risau akan keselamatan saya and everything. Tapi saya tak berhenti mencuba juga. Saya cari juga sahabat-sahabat kenalan-kenalan saya yang sudi bawa saya. Sampailah seorang kenalan saya tu merupakan OKU juga. Dia orang kata burn, terbakar 90% daripada badan dia. Kita baru melepasi kilometer 4.5 tadi menuju ke Labah Rata. Cuaca dah semakin panas sekarang ni walaupun masih sejuk. Adam masih di depan. Jadi kita harap kita akan cuba Pondok Bilosa. InsyaAllah, jumpa di sana. On January 2016, early this year, kita buat tapi gagal sebabkan faktor masa dan juga faktor keselamatan. So the second attempt, Oktober 2016, Alhamdulillah, jaya. Pendakian yang kali kedua untuk menawan Gunung Kinabalu ini, persediaan yang dilakukan adalah dari segi fizikal. Terutamanya kami melakukan beberapa pendakian sebelum pendakian Gunung Kinabalu ini seperti mendaki gunung-gunung yang bukit-bukit yang terdekat. Saya pada mendaki kami juga membuat trekking untuk membiasakan lutut saya dengan keadaan trail Kinabalu di universiti, di kampus juga. Saya dinasihatkan untuk melakukan fitness juga untuk jaga stamina badan saya dengan melakukan senaman ringan, senaman di bilik hampir setiap hari. Selain itu juga dari segi persediaan mental pula, saya sebelum ni dah mendaki pada bulan Januari 2016. So dari segi mental tu saya sudah tahu keadaan trek Kinabalu tu. Sahabat sejahtera rakyat Malaysia semua. Inilah hari kedua kami dan hari ini misi kami untuk sampai ke Labah Rata. Inspirasi, inspirasi. Dan saya inginkan sokongan anda semua dan pastikan anda terus dan terus berikan sokongan yang padu pada kami. Misi boleh? A respect, absolute respect. Yeah. That's just pure motivation what he's doing now. Yeah. So a lot of people in the world that complain about the small things in life, it's going to be a life achievement for you. You're going to get there. Thank you. Thank you. So we are here. So we are all of our old friends saying congrats to Adam. So hopefully he can make it. Thank you.
Good job, Adam. Thank you. Really hope that Adam can make to the summit tomorrow. Insyaallah. Selamat maju jaya. Tiada yang mustahil. Yeah. Okay, I think this is one of the hardest. So look at him struggling at the end. Adam, chill. At Pondok Ubah, the range between Pondok Ubah and from Pondok Gandis is about 45 minutes, and the time record, and we're going to take a break here for a while, about 15 minutes before we continue to proceed our journey. Selamat pergi dan balik kepada tim Adam. Semoga tidak ada apa-apa masalah lah. Tak. Saya boleh pakai je. Duduk sebelah atas tak biasa. Saya tak duduk tu lah. Okay, Malaysia Borough Records today is very proud to present to Mr. Adam, actually full name Azrulkan Hazrullah bin Masa, yeah. Right? Probably known as Adam. Yeah. Okay, the Malaysia Borough Records certificate for the first disabled man to crawl up to the summit of Mount Kinabalu. Yeah. Okay, congratulations. Right. Okay, go back up. Kita tak tahu masa depan kita macam mana. But jangan pernah definasikan diri sendiri dengan kegagalan. Definasikan diri sendiri dengan pencapaian. Dengan pencapaian itu, capai lagi pencapaian yang lain. Jangan pernah berhenti dengan satu pencapaian.